semua. Saya harap semuanya sihat-sihat semua. Sihat-sihat belaka. Okey, alhamdulillah hari ini saya nak berkongsikan cara-cara, salah satu cara untuk mencantikkan dinding rumah kita. Okey, jadi hari ini saya menggunakan kaedah wall, menggunakan artificial wall plant untuk mencantikkan dinding rumah saya, di dinding ruang tamu rumah saya. Okey, kenapa saya memilih artificial wall plant ni untuk mencantikkan ruang tamu saya? Salah satu dia ialah dia mudah untuk melekatkannya dan mudah untuk pasang. Dia ambil masa yang singkat saja, 1 hari dah boleh siap. Okey. Kemudian dia akan menaikkan suasana natural dalam rumah kita. Dia akan hijau. So warna hijau ni dia akan menenangkan jiwa kita, menenangkan kalau kita tengah marah, so pandang pokok-pokok ni, walaupun pokok-pokok ni palsu, dia akan menenangkan jiwa. So bagi saya ni, bila saya pandang pokok-pokok, walaupun pokok-pokok ni artificial, tak asli, saya rasa tenang. Walaupun tengah stres, saya akan rasa tenang. Okey. Dan saya tu mudah untuk maksudnya nak pasang tu kita tak perlu nak kikis cat yang asal tu. Cat yang asal dinding saya ni dia terkopek, so saya tak perlu kikis. Tak perlu menggunakan pengikis untuk kikis cat tu sebelum saya tampal. So, saya menggunakan 16 keping artificial wall ni yang berukuran 40 darab 60 cm lebar. Okey, so saya menggunakan 16 keping wall, 16 keping artificial wall ni. Okey. Jadi antara alat-alat yang saya gunakan ialah hammer. Saya gunakan wire clip, cable clip untuk melekatkan wall rumput ni. Dan rumput ni menggunakan cable clip yang berukuran yang paling kecil, ukuran yang paling kecil. Okey, kemudian untuk kekemasan, untuk kemaskan dia saya gunakan gululan. dah selesai, kita lekatkan rumput-rumput ni. Jadi langkah seterusnya saya menggunakan pokok-pokok palsu, artificial
future plan yang lain, saya untuk mencantikkan lagi dinding kita, saya menggunakan pelbagai jenis pokok-pokok yang berwarna, yang pelbagai warna, supaya dia menaikkan lagi dinding tu. Okey, so antara pokok-pokok yang saya gunakan kebanyakan dia jenis paku pakis, paku pakis, pelbagai jenis paku pakis. Okey, ni tanduk rusa, ni paku pakis dengan menjala. Okey, kemudian jenis macam ni. Okey, pelbagai jenis warna, ada warna coklat, warna merah, warna purple, warna ungu dan hijau. Okay, ada juga bunga macam ni. So kebanyakan pokok-pokok ni saya beli di kedai eco shop saja, kedai RM2. Yang ini saja yang saya guna, saya beli di kedai bunga. Ini dan yang lain semua kedai RM2. Okey. So lepas ni saya akan saya dan anak saya akan tanam pokok ni di dinding ruang tamu saya nanti.